Salam Ramadan semua. Setelah seminggu lebih kita berpuasa, apa aktiviti The Lupkes? Vlog kali ini, saya ingin kongsikan apa aktiviti kami lagi di bulan puasa. Hello! Seperti di Malaysia juga, kadang-kadang kami pun berbuka puasa bersama kawan di restoran. Certain restoran ada juga menawarkan Ramadan Buffet. Hari ini, kami berbuka puasa di Afghan Restaurant Four Seasons berdekatan dengan rumah kami. Hari ini, kita berbuka puasa di luar. Leka Afghan. So, kita dapat semua sup dulu sebab orang yang berpuasa walaupun kita tak order. Typical Afghan punya sup. So first kena taruh butter ya dekat dia punya nasi. Gitu. Like that one. Then good appetite. Dan ini adalah typical ice cream Afghan. Mereka meletakkan jus cranberry di atas. So, ais krim typical Afghan punya style. Ice vanilla ice, pistachio, dengan rose. Dia rasa macam dia punya gula. Saya order lotus cheesecake. Yummy. Sudah 2 minggu kita berpuasa. So hari ini saya ingin mengajak menjemput kawan-kawan saya untuk berbuka bersama dan berterawih di rumah kami. So menu hari ini saya akan masak roti jala, sambal telur, kari daging. Ada sambal telur, saya tengah kupas telur ni. Sekejap lagi anak-anak dara saya akan dekat atas membantu saya untuk masak, membuat roti jala. Dan Laila pun ada juga buat makanan Jerman, iaitu kuak Belgian. So dia macam cucur Jerman lah tapi sweet lah kan. So mari berkemas sekarang, mari masak. Tetamu akan datang soon. Michael tu tengah berkemas di luar. Dan sambal telur all the way. Dah nak buat kuak bacon untuk berbuka nanti. Dah kata apa? Dia macam German cokodok. German cokodok. Tapi sebenarnya dia ada kuak. Macam yogurt kan? Yogurt. Roti jala in the making. In the making. Daging kita dah buat siap-siap dah semalam lagi, so sekarang saya perangatkan je. So semuanya dah siap sedia, kita dah bagi space untuk kita solat nanti berjemaah beramai-ramai. So hari ni Noah dah hari yang keberapa, dah hari keempat kot kan berpuasa akhirnya selepas sakit beberapa hari. Last week kan dia sakit, so minggu kedua dia berjaya berpuasa so far. Hari ni Noah nak makan apa?
tak tahu. Okey, hari ni menu kita, saya ada buat roti jala, ada kari daging. Malailah pula tak sihat tu. Dan saya ada buat jemput-jemput nasi. Saya ada nampak dekat Instagram kan, orang ada asyik share-share. So saya pun mencubanya. Jemput-jemput nasi. Tak tahu lah macam mana rasa dia. Dan saya ada juga buat burnt cheesecake juga. And roti jala. Roti jala yang Laila tadi ada buat kan. So sekarang kita tengah tunggu tetamu datang. Dan pukul hari ni buka puasa 6.45 petang. So kita pergi, kita buka puasa, makan kurma, makan manis-manisan dan solat maghrib. After that baru kita makan beramai-ramai. Dan selepas itu barulah kita solat isyak dan berterawih bersama. Daging balado. Banyak ni makanan kita hari ini. Alhamdulillah. Waktu rezeki. Alhamdulillah. Macam-macam. Ni chicken wings dah masuk kan. Ini kaum ibu-ibu. Memang wanita. What are you guys doing? Ya Allah, tengok ni. This is crazy. Crazy? This is loud. Masih kita terawih, okay? So saya ada berita gembira yang saya nak share kan. Company Michael, dalam kantin Company Michael, diorang nak buat Malaysia, actually Asian Week. Tapi mereka memilih saya untuk memberi beberapa idea tentang makanan Malaysia. Sebab orang Jerman ni tak berapa tahu sangat mengenai makanan Malaysia. Diorang lebih tahu macam makanan Thailand. Kalau Asia makanan Thailand, Japan, sushi semua macam tu kan. Tetapi tidak Malaysia. Tak ramai yang tahu. So chef di company Michael, di kantin company Michael berminat untuk collaborate dengan saya. So saya pun dah kasihlah beberapa menu dan mereka sangat excited nak buat ni. So next week, menu-menu makanan Malaysia akan keluar di kantin company Michael. Bukan Michael punya company lah, company di mana Michael bekerja. So anyway, hari ni saya nak pergi bawa dia
membeli belah bahan-bahan untuk memasak makanan Malaysia. Apa makanan Malaysia yang akan mereka sediakan? Nanti saya akan share seterusnya. First, jom kita pergi ke Asia Market dahulu. Let's go. Banyak dia dah beli dah semua barang-barangnya. Okey, kita dah sampai dah dekat company Michael bekerja, Evos. So hari ini mereka mulakan diorang punya program, kiranya Malaysian Week, Asian Week, dan makanan-makanan Malaysia akan mereka jual di kantin di sini. So let's go. Saya akan teman mereka untuk dan saya nak tengoklah macam mana reaksi mereka bila makan makanan Malaysia kan. So hari ni menu pertama adalah rendang daging. Let's go. Hallo, ich bin Thomas, arbeite hier seit 5 Jahren und leite die Kantine und bin auch für das Kochen zuständig. Ursprünglich komme ich aus Sachsen-Anhalt. Ja. Genau, ja, genau. Nee, aber ich war nach der Lehre bin ich ab in den Süden, nach Nürnberg, dann bin ich in die Schweiz, dann bin ich nach Österreich, dann bin ich 4 Jahre zur See gefahren. Auf dem Clubschiff AIDA. Diese Woche machen wir asiatische Woche, genau. Der Betriebsleiter von EFOS hat eine malaysische Frau. Deswegen, ich wollte die Leute mal wieder ins Boot holen jetzt vor Ostern, dass sie wieder aufmerksam auf unsere Kantine werden. Und im Jahr möchte ich so 2-3 Aktionen noch machen. Wir sind ja jetzt hier im Hafen und es gibt wenig Kantinen hier. Und die ganzen Betriebe im Umkreis hier, die dürfen alle mit hier zum Essen kommen. Ja, sie lieben halt unsere Küche, sage ich mal, weil wir kochen viel mit frischen Zutaten. Also nicht so typisch kantinmäßig. Bei uns gibt es dann schon auch hochwertige Sachen. Ja, dann wünsche ich dir viel Glück für diese Woche. Dankeschön. Ich glaube, das ist gut. Okay. Jawohl. So, kita boleh lihat rendang daging. Ha. So, ini adalah rendangnya, rendang German style. Sebab dia agak lazy. Saya dah kata dah kena masak lebih lama. Dia kata, oh berapa lama lagi? Tetapi disebabkan kami berpuasa, mereka berpuasa, so tak dapatlah nak test makanan tersebut kan. So ini adalah menu dia untuk minggu ini. So kita boleh nampak rendang, mi kari, kicap ayam, bihun goreng. Ini yang apa yang makanan yang disediakan. So kalau EVOS maknanya bekerja, staff mereka mendapat harga seperti ini. Dan ada juga company-company lain yang datang ke kantin mereka. So kantin company mereka ni agak popular juga di kawasan area sini. So ada pizza juga dan hari ni rendang. Rendang mahal sikit lah, €8. So ada orang dah order dah rendang. Ya, cik nak makan apa? Cik berpuasa. So, yeah. Ini rendang dia macam German style lah. Nampak. Hmm. Ein bisschen wie Suppe geworden, ne? Gespannt, wie das ankommt. Ja. Rendang, Daging mit Reis. Ja, habe ich schon, genau. Ja, for the German, they don't know, right? So, it's okay. Yeah. So, mungkin ramai yang datang. Ada beberapa orang dah pun dah order rendang. So, let's see macam mana pandangan mereka. Orang sebelah saya ni dah makan rendang. Kita record tengok saja. Dia boleh komplain ke tidak. Michael ada kat sini. Kita orang-orang yang berpuasa. So, kita hanya tengok je makanan rendang tu. Nanti kita bungkus. Nasib baiklah dia tak nampak tempting macam saya ni rendang. Kalau tidak, dah lapar kita. Rendang daging. Ya! Masihkah korang ingat lagi Stefan dalam blog kami German dan Durian Musang King? Oh my god. Hot, hot! It's okay. Good. Good. Ich habe gedacht, das ist schlimmer. Is it? Yeah, klar. It's not that bad. The kawan Michael. First time trying this rendang daging. Stefan, like
Lekak? Berklik lekak atau nur für Video? Nah, natürlich nur fürs Video. Nein. Aber scharf, scharf? Ist das scharf? Nee, noch nicht. Nee, ist okay, noch nicht. Könnte ein bisschen mehr scharf. Ja, ja, Thomas hat extra für die Deutsche. Oh, wie langweilig. Aber keine Kotzbruch. Ah, ja. Dann guten Appetit. Danke. Oh, guck mal, hier, Essen, da habe ich es. Die Ronda fertig machen. Was meint ihr denn? Wie schmeckt das? Ich fand es sehr gut. Ja? Ja? Scharf? War angenehm. War angenehm. Ah, okay. Wollt ihr denn nochmal essen oder? Also, ich würde das nochmal essen, auf jeden Fall. Ich glaube, es ist die ganze Woche. Ich find's gut. Ich find's ja, morgen kommen noch bessere eigentlich. Ah, okay. Und Thomas, wie sieht aus? 10 Liter sind schon mal weg, ne? 10 Liter sind schon weg. Ah, ja. 10 Liter, da hab ich's. Cool. Ich würde auch was zu mitnehmen. Oh, Michael würde nak order, nak rasa. Tadi saya tanya kat dia, kenapa tak buat rendang, tak masak lagi rendang tu? Eh, dia kata, oh dia kena macam lagi kena dengan cita rasa orang Jerman. Ya. So, kiranya tak berapa authentic sangat lah. Maybe diorang pun macam takut orang nak mencuba because makanan ni belum dikenali betul-betul dengan semua orang Jerman kan. Maksudnya saya agak yakin orang Jerman selalu dia akan suka. Socially, bila saya masak, saya akan jemput kawan-kawan Jerman saya, diorang akan cuba dan diorang akan terus fall in love. Tapi yelah, sebab dia kan tak pernah, dia sendiri pun tak pernah cuba actually. Itulah, sepatutnya saya patut servekan dekat dia sendiri bagi dia rasa dan maybe dia tahu macam mana kan. Ya, but ni plan pun agak macam last minute plan and saya pun tak sangka diorang nak buat masa time ni pula, bulan puasa, so saya pun tak boleh nak bantu sangat untuk bagi rasa kan. Tapi still happy lah yang mereka berminat untuk mengenali makanan kita kan. Tapi saya pun actually agak nervous juga macam mana pandangan orang-orang Jerman kat sini, because company ni memang penuh dengan staff yang local Jerman ya. So macam mana pandangan mereka tentang makanan. Saya akan berada menemani chef tu pada hari ini dan besok, kerana selepas ini kami akan pergi bercuti. So besok Bikari, dia pun agak nervous dengan Bikari. Tengoklah macam mana persiapan dia nanti. So untuk hari ini, enough for today. So goodbye, Dr. Shun, Thomas. Bis morgen, ya? Let's go. So besok Bikari saya akan datang kembali. So so far memang semua orang sangat berpuas hati. Saya dapat seramai orang berpuas hati. Mereka kata, good idea, kena teruskan. Walaupun bukan saya yang masakkan, but well done lah Thomas. So sekarang Michael merasa rendang German made made by German chef. Dia buat ala German sikit. So what do you think? Boleh diterima? Boleh juga. Ya, ada lah rasa macam German style sikit lah. German style lah. Ya, German style. Tapi rasa rendang tu ada lah. Sikit lah. Ya, pedas tak? Tak. Oh, tak pedas langsung? Sikit pun tak. Patutlah. Dia rasa next time kita kena ajar dia lebih. Betul-betul bagi authentic lagi kan. Dia kena biar lagi rasa macam sikit. Itulah. Tapi besok kita tengok macam mana Mikari ada ajar dia betul-betul dah. So hopefully dia tak ubahkan resepi. Jangan derhaka. Hari yang kedua, day 2. Minggu Malaysia di company Michael. So hari ni menunya adalah mi kari. So saya akan tengok. Saya tak boleh membantu sangat. Okay, actually saya tak boleh masak. Ramai mesti terfikir, kenapa Ustaz tak masak je? Kenapa biarkan orang Jerman yang masak? Masalahnya di Jerman sangat strict yang saya tidak dibenarkan memasak kerana saya tidak mempunyai lesen dan saya bukan ada sertifikat sebagai chef. So sebab saya kena kerja pasal hygiene lah dekat dalam kitchen dia, so saya tidak dibenarkan. So saya hanya mampu memberi tunjuk ajar. Tetapi masa rendang tu saya tak berjaya nak ajar dia betul-betul. So saya ada kasih resepi saja, saya ada ceritakan. Tapi dia pun ada improvise sikit. So agak derhaka dengan resepi tu, sebab itulah tak berapa menjadi sangat. But still the taste is still there and ramai orang suka. So kita tengok macam mana dengan mi kari kali ni. Kali ni saya dah kata jangan derhaka resepi. So kita tengok macam mana. Oh, dia dah macam sedih kan lah macam ni. Wow, menarik. Ah, so is it good or? Yeah. So, wie sieht aus? Ja, guck. Oh. Ein bisschen anders geschmeckt, ne, wie zu Hause. Ja, natürlich ein bisschen anders geschmeckt. War okay. Michael, meinst du? Drei plus. Michael,
selesai sudah minggu masak-masak Malaysia di company Michael. Untuk saya lah, ada hari lain lagi, besok dan lusa lagi, tapi cuma saya tak akan ada dekat sini sebab kita orang akan pergi berjalan sebab sekarang ni tengah musim cuti sekolah. So so far not bad. Semua pun berani mencubanya walaupun saya ada rasa sedikit kecewa sikit lah because dia punya makanan tu bukanlah seperti mana yang saya masak kan. Pasal dia sebenarnya agak takut yang orang Jerman takkan berani mencuba kalau betul-betul autentik. So disebabkan itu dia ada macam improvise sikit lah cara Jerman ikut taste bud orang Jerman. And plus saya rasa dia juga tidak tahu bagaimana makanan itu sebenarnya, bagaimana rasa dan rupa makanan itu sebenarnya walaupun saya dah hantar gambar kan. But saya rasa ini adalah percubaan pertama untuk beliau, so kiranya not bad. Saya akan mengajak beliau untuk datang ke rumah dan masak bersama di rumah. Dan mungkin daripada situ dia baru tahulah macam mana makanan Malaysia yang sebenarnya. Dan insyaAllah tahun depan kalau dia berminat lagi sekali, dia boleh buat yang betul-betul makanan secara autentik, makanan real, makanan Melayu kita. Still saya rasa bangga kerana ada orang Jerman yang berani berminat untuk mengetahui tentang makanan kita. So kiranya for me dah cukup rasa berbesar hati lah kan. So anyway, ini adalah salah satu aktiviti Ramadan kami pada tahun ini. So what's next? Korang kena tunggu. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk mendapatkan video update seterusnya.